Halo kawan-kawan, jumpa lagi saya di dalam channel Ozai BLE. Okey, hari ini kita akan bercerita ataupun update berkaitan dengan bagaimana kita memilih pasangan ikan yang kita akan padankan untuk mendapatkan fry yang harmoni. Harmoni maksudnya kita dapat apa yang kita maulah. Okey, yang ini indukan yang pertama. Saya ada dua indukan, nanti dua-dua saya akan tunjuk. So mula-mula yang ini adalah indukan ataupun pasangan yang pertama lah. Pasangan yang pertama ni, okey, biasanya saya memilih untuk memadankan ikan ni. Okey, yang pertama berdasarkan komposisi warna. Tapi untuk fancy saya tengok dari segi dia punya komposisi block Cooper. Macam ini yellow Cooper, so saya akan tengok dia punya block Cooper sama ada jantan dan betina itu balance ataupun tidak. Okey, tapi kalau kita tengok di sini, untuk jantan nampak agak penuh dia punya Cooper ataupun nak ke full block dah. Okey, nak ke full block. Okey, itu untuk jantan. So untuk kita memadankan dengan yang betina, kita kena cari satu betina yang kurang dia punya Cooper. Maksudnya sekiranya jantan tu lebih daripada 80% ataupun 70% blok Cooper di badan, so kita kena cari satu pasangan yang kurang blok ataupun blok Cooper di badan. Maksudnya kalau di sini jantan, kalau kita tengok lebih kurang 80% dia punya Cooper tu hampir memenuhi badan. So untuk betina kita kena cari satu betina ataupun indukan pasangan yang kurang warna blok atau warna Cooper di badan. Okey, kita tengok dan kita zoom lebih dekat. Okey, macam jantan, okey, macam saya cakap tadi, warna dia punya Cooper tu hampir memenuhi keseluruhan badan. Okey, yang ini untuk jantan. So untuk betina kita kena cari satu betina yang kurang warna Cooper dia tu untuk dia blend. Untuk dia blend agar hasil ataupun result yang kita akan dapat nanti iaitu fry, so dia akan jadi harmoni. Okey, itu tadi tips yang pertama berkaitan dengan cara kita untuk memilih pasangan indukan yang kita nak breed lah. Yang pertama tadi iaitu komposisi warna ataupun komposisi blok Cooper bagi yellow Cooper ni. Okey, untuk tips yang kedua. Biasanya saya lah akan memilih indukan betina yang mempunyai sifat ataupun dia punya form dan juga finish yang besar. Sebab kebanyakan kita ni kita nak suka tengok ikan-ikan yang dia punya finish besar. Contoh macam jantan ni. Okey, kita tengok yang jantan ni, kalau kita tengok dari segi dia punya finish, dari segi anal, dia punya dorsal dan juga dia punya caudal, semua ngam. Maksud ngam tu, kalau kita tengok ciri-ciri untuk kita ikan-ikan yang baik, nanti kawan-kawan boleh google lah macam mana kita nak tengok dia punya kesempurnaan. Kesempurnaan itu ada pada jantan ni. Kalau kita tengok dia punya ekor D, dia punya anal
bentuk trapezium. Okey, cantik. Dia punya dorsal bentuk sedikit nak mohak, kan, ataupun skyhawk orang panggil. So itu antara ciri-ciri yang kita kena pertimbangkan untuk mendapatkan anakan-anakan yang ataupun generasi-generasi anakan yang kita akan breed yang ini nantilah. Okey, tetapi macam saya cakap tadi, untuk kita memilih pasangan betina ataupun kita memilih betina yang baik, kita kena pilih betina yang mempunyai ekor yang ataupun dia punya caudal kena besar, anal dia lebar, dan juga dorsal dia tu orang cakap sedap-sedap lah, sedap-sedap ataupun besar. Okey, so kita akan tengok macam mana pemilihan betina ni. Okey. Okey, kalau kita tengok di sini betina, dia punya ekor besar satu, dia punya anal pun besar, dia punya dorsal cantum dengan caudal. So kalau kita tengok ciri-ciri untuk indukan betina tu dah komplit lah. Okey, sebab dia punya anal, dia punya caudal, dan juga dia punya dorsal tu ketiga-tiga bersentuh. So untuk mendapatkan induk-indukan yang cantik, kita kena cari induk-induk seperti inilah. Okey, untuk mendapatkan anak-anak yang cantik. Okey, tapi berbalik kepada ketentuan, itu kita tak boleh menyangka, tapi kebiasaannya untuk mendapatkan ikan-ikan yang cakap sempurna, kita kena memilih indukan betina yang sempurna. Okey, sebab apa kita memilih indukan betina yang cantik ataupun sempurna? Sebab salah satu sebab dia generasi ataupun anakan-anakan yang kita akan dapat nanti, dari segi form dan juga finished, anak-anak ikan akan ikut ibu dia akan ikut ibu. So warna akan ikut ni bapa dia. So 80% daripada warna bapa dia akan turun kepada anak, dan juga 20% ataupun lebih kurang cakap 20% akan dapat daripada ibu. Tetapi untuk dari segi form dan juga finish, dia akan dapat daripada ibu. Kebanyakan ikan akan ikut ibu. Okey, ini pasangan yang kedua. Ini pasangan kedua untuk ikan yellow cooper yang saya dah breed. Okey, kalau kita tengok pasangan yang kedua ni, okey, kita tengok dulu jantan dia. Jantan dia kalau kita tengok dari segi blok cooper di badan separuh ataupun 50% di badan, 50%. Tadi lebih kurang 80 ke 90 lah dia nak menutupi keseluruhan badan dia, cooper dia. So yang ini, yang kedua ni adalah lebih kurang 50%. Okey, 50% ya. Okey, untuk yang betina. Dia punya blok cooper di badan 50%. So 50% sama dengan dia punya pasangan pasangan jantan yang saya pilih lah. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok yang tadi, yang pasangan yang pertama, dia punya blok tu sudah hampir menutupi. So kalau kita pasangkan dengan ini, kita menjangkakan kebiasaannya lah, kita akan dapat anakan-anakan yang full block semua. Bukan semua, kebanyakan. Okey, so sebab apa saya memilih indukan ini dipasangkan dengan jantan yang ini adalah agar dia punya komposisi warna ataupun komposisi blok di badan
anakan ataupun dia punya generasi yang akan kita dapat akan balance. Akan balance. Okey. Itu yang pertama, komposisi warna ataupun blok di badan. Untuk yang kedua, sama juga kalau kita tengok dari segi pemilihan betina ni, kalau kita tengok dari segi dia punya caudal dengan anal dan juga dorsal sama. So dia punya caudal tu besar. Okey, kita rapatkan caudal dia besar, lepas tu anal dia bercantum. Cuma dorsal tu dah rabak sebab masa hari tu saya kahwinkan. Entah yang ini belasah. Dia belasah biasalah tu kan. So koyak. Kalau ikut yang dulu yang lepas memang dia bercantum. Kalau itu koyak boleh tahan jugalah, koyak dia besar tu. Tapi itu macam saya cakap tadi, itu tips yang kedua. Tips yang kedua. Okey kawan-kawan, itu dua tips bagaimana saya memilih indukan untuk dipasangkan untuk kita breed. Okey. Yang pertama tadi saya ulang, yang pertama dari segi komposisi warna ataupun blok di badan bagi fancy. Kalau untuk multicolor nanti saya akan cerita untuk multicolor lah. So itu yang pertama, komposisi warna dan juga blok Cooper ataupun blok fancy dia di badan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, orang cakap dia punya sirip-sirip ataupun dia punya finish pemilihan dia. Kita kena pilih betina yang mempunyai finish yang besar. Ekor, anal ataupun ekor dia tu ataupun caudal dia, caudal, anal dan juga dorsal. Kita kena cari yang besar sebab dia akan mempengaruhi anak-anakan yang kita akan dapat selepas inilah. So itu dua tips yang saya selalu pilih untuk breed ikan. So mungkin kemungkinan orang lain dia punya cara. So kawan-kawan kalau ada tips-tips yang lain, so kita boleh berkongsi. So apa yang saya selama ini saya praktikkan, inilah dia. So untuk mendapatkan ikan-ikan yang baiklah. Okey. Ni dia kawan-kawan. Yellow Cooper yang saya breed dua pasang tadi tu. So inilah dia punya hasil. So saya breed pada 18 hari bulan yang lepas. 18 tu dia bertelur. Sebelum tu, sehari sebelum tu 17 lah. 17 saya padankan. 18 dia bertelur dan saya asingkan betina lah. Dua-dua saya breed pada 17 hari bulan. So 18 dua-dua pun bertelur. Okay. So kita tengok sedikit macam mana hasil anak-anak kan fry daripada Yellow Cooper. Ini pun baru lepas makan. Tuh. Agak susah sedikit lah sebab saya dah masukkan dalam bekas pembesaran. Okay. Tanah besar tapi bila besar nanti tak tengok pula. Kita zoom. Itulah dia. Banyak jugalah. Tahan lah. Harap-harap semua kebanyakannya akan hidup lah. Kebanyakan akan hidup. So nanti kita boleh bagilah giveaway. Kalau banyak hidup nanti kita bagi giveaway. Okay. Ini untuk pasangan yang pertama tadi. So ini untuk pasangan yang kedua. Kau tengok, dong ketapang tu pun besar. Tengok sini perut buncit-buncit. Untuk usia dia sekarang ni, biasanya saya akan bagi BBS selama 2 minggu. Selepas tu saya akan terus bagi dia kutu selama sebulan. Macam itulah kitaran dia.
bila kita bagi dia kutu air, dia akan cepat besar. Memang akan cepat besar. Okey, dia akan duduk di dalam bekas ni selama sebulan. Selepas tu kita akan pindahkan dia ke dalam satu bekas yang lain. Kita akan letak dekat luar lah. Biasanya kita dekat luar. Bila kita letak dekat luar, dia akan cepat besar. Sebabnya dia akan kena matahari. Bila dia kena matahari tu, dia punya orang cakap protein lagi. Orang cakap lah, kan? Orang cakap dia lebih cepat besar. Tapi sepanjang apa yang saya buat, ini cara saya. So mungkin orang lain punya cara lain. So jangan samakan dengan cara saya dengan cara orang lain. Okey kawan-kawan, saya ingat sampai di sini saja dulu perkongsian saya pada hari ini. Kemungkinan sekiranya penyampaian saya tak sampai dengan kawan-kawan boleh komen di dalam video ni. So kita sama-sama belajar, berbagi ilmu. So jangan lokek untuk berbagi ilmu. Kalau kawan-kawan ada tips-tips ataupun cara-cara yang lebih baik, kawan-kawan pun boleh kongsi untuk sama-sama kita belajar. Sama-sama kita belajar untuk menaikkan scene beta di Malaysia lah. Okey, jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe channel saya agar saya dapat membuat ataupun berkongsi pengalaman saya dengan kawan-kawan. Okey, jumpa lagi di next video. See ya.